posisi dia. Jadi kalau sokong tu benda lain. Ya, dia ibarat macam ni. Okey, kita kalau ambil contoh, kita letak benda ni dalam sudut bola. Untuk bagi siapa yang nak senang faham. For example, saya cakap Selangor lawan Manchester United. Obviously saya akan sokong Selangor. Tapi saya punya prediction Manchester United akan menang. Ya. Jelas. Jelas. Okey. Jadi kat situ adalah satu perkara yang cukup berbeza. Jadi kalau ada talent yang tiba-tiba predict benda lain daripada apa yang anda harapkan, jadi itu adalah prediction sahaja. Jadi kita akan masuk ke dalam pertempuran mental di antara pasukan BTR Suns menentang Triple Esports. Darkness akan berisi coach untuk BTR Suns, manakala untuk lirik lagu untuk Triple Esports. Untuk pasukan Triple Esports, mereka juga memanggil pemain simpanan mereka, ya, iaitu Sano. Sano tu dah main ke sebelum ni? Ya. Main tak silap saya. Tak ada ya? Tapi isti, tapi tak. Okay. Tak apa-apa. Kita just fokus balik. Sano replacement, sorry. Yes, sebab dia merupakan jungler sebelum ini dan kali ini bermain di bahagian good lane. Tetapi diberikan fokus pada pengeluaran hero terlebih dahulu. Kadita diberikan pemilihan. Mungkin mereka tak nak ada combo Kadita Gajah daripada pasukan Triple Esports. Jadi mereka terus berikan respect kepada Kaffin yang boleh menggunakan Kadita dia dengan baik. Pasukan Triple Esports terus saja meletakkan 1-1 selaku hero pertama. Dan respon mereka selepas pasukan daripada Brazil mengeluarkan Nolan. Kemungkinan hero seperti Vermis ataupun Guinevere. Banyak lagi hero lain. Jadi BTR Suns, apakah caturan mereka mengeluarkan Kadita? Tapi kalau kita nak tengok, Kadita pun jarang sangat digunakan dalam M5. Malah hero seperti Lilia yang patutnya dibawa keluar. Kalau nak cakap pasal knock up daripada Kadita, tidaklah menyeramkan kalau dia kena pada satu target, kalau dia berjaya untuk buat ambush. Tapi masih lagi boleh untuk counter balik dengan penggunaan Astral Echo daripada Novaria. Jadi mungkin apa yang saya nampak dekat sini adalah mereka memanfaatkan apabila mereka berada di first pick. Jadi mereka keluarkan hero yang tidak selalu dikeluarkan dan mereka dapat peluang. Contohnya kali ini Guinevere dilepaskan. Mereka ada peluang tersebut. Contohnya Faramis ataupun apa-apa hero sekalipun, mereka boleh melaksanakannya dengan sempurna. Ya, saya rasa pasukan daripada BTR Sun mereka mengeluarkan Garita sebab berikan respect. Sebab pasukan daripada Triple Esports, mereka daripada Kaffin boleh menggunakan Garita ni dengan baik. Oh. Dia tak nak ada combo Garita Kajar yang boleh dilakukan oleh pemain tersebut di antara Troll dan juga Kaffin. Jadi mereka mengeluarkan Garita. Pasukan daripada Triple Esports banyak memberikan fokus kepada meta hero. Jadi mereka mengeluarkan Joy dan juga Wanwan. Kemungkinan Faramis juga akan dikeluarkan ataupun mereka tak nak melihat Super Upa menggunakan Bruno. Okay, mereka mengeluarkan Bruno tapi mereka memberikan fokus kepada Faramis. Jadi mereka boleh saja untuk securekan Bruno terlebih dahulu. Bruno di tangan Brazil. Bukan Bruno Fernandes. Tapi ini Bruno Sampaolo akan bermain bola untuk pasukan BTR Suns. Jadi apabila ingin lawan dengan Bruno, Triple Esports sama ada mereka perlu terdapatkan marksman seperti Brody terlebih dahulu ataupun mereka mengambilnya di fasa kedua kalau mereka tidak risaukan tentang lawan yang sesuai untuk bentang Bruno. Sebab pastinya kalau mereka tidak mengambilnya, akan BTR keluarkan. Namun Arlott yang akan diberikan kepada pasukan BTR yang cukup menggugat untuk pemain Triple Esports sendiri, terutamanya apabila Sanji memakainya. Dan Bruno diambil. Bruno Angela? 400 saya rasa bukan Angela. Ya, Valentina telah digunakan. Alright, Valentina terus saja dibawa masuk oleh pasukan daripada Triple Esports. Lepas mereka melihat Bruno dibawa masuk sebagai hero yang pertama. Untuk pasukan daripada BTR, kalau mereka nak menggunakan Maltilda untuk diberikan kepada Akashi juga boleh buat masa sekarang. Dan Maltilda masih kita buka, Angela pun terbuka. Sebenarnya banyak lagi hero support yang boleh dibawa masuk kalau mereka cuba untuk gunakan komposisi support hero. Tapi mereka berikan fokus seperti Lilia untuk berikan kelebihan pada first early game. Dan hero seterusnya, barangkali hero di bahagian gold lane seperti Brody. Brody, ya, dia ataupun dia sekarang ni kalau pasukan BTR tak ambil marksman, mereka akan keluarkan untuk Triple Esports. Bakshia yang mana telah pun dilepaskan
telah pun diambil pada waktu ini sebagai jungler untuk Tarzan Utility. Tidak hairan, tetapi Martis dibalas oleh pasukan Triple Esports. Martis dia bagus, tetapi depends pada situasi. Apabila dia dah ada, dia ada Molten Coil, okey, dia boleh lawan Bashar. Tapi kalau dia tak ada Molten Coil, dia susah nak keluar dengan adiknya Lilia yang dapat untuk merendahkan nyawa dia. Tambah pula dengan anti-regeneration daripada Totos Pusan. Agak sedikit susah sebenarnya jungler utility. Counter dia sebenarnya adalah burst continuous damage yang daripada Lilia ni cukup memberikan. Ya, tapi kalau dia boleh dapatkan dia punya snowball effect, tak terkejut kalau Martis yang akan digunakan oleh Tarzan ni mampu untuk melakukan sesuatu, terutamanya di pasal early game. Dan juga ketika cuba mendapatkan daripada neutral objective Turtle dan juga Lord dan Triple Esports, dua hero good lane terus saja dikeluarkan, meninggalkan antara option yang masih lagi boleh digunakan oleh pasukan BTR seperti Claude. Dan Beatrix juga masih lagi mempunyai cara tersendiri kalau mereka ingin gunakan untuk perlawanan pembukaan hari yang ke-6 ini antara kedua-dua buah pasukan yang mempunyai color bendera hampir sama. Hijau. Hijau. Cuma yang sana tu ada kuning dan biru sikit. Tapi kalau apa yang saya katakan sekarang ni tepat, benar-benar berlaku. 2 mm telah dikeluarkan. Dia give and take untuk BTR Sun, sama ada mereka nak pilih jungler atau mm dulu. Tapi jungler dah diambil, langsung mm dibawa keluar. Lawan yang sesuai untuk diletakkan kepada Bruno. Sekarang dengan mana pengeluaran dua lagi hero daripada BTR Suns, Franco dan juga Khalid. Okey. Wow. Jadi Tom masih lepas sekarang. Respect sebenarnya. Respect kepada sebab Khalid berasal daripada Arab Saudi. Jadi mereka respect. Mereka terus saja keluarkan dan tak diberikan kepada Sanji. Dan mereka terus saja mengambil Matilda dengan 52 win rate. Akan diberikan kepada Troll. Jadi bang kali mereka punya EXP akan hero yang sustain seperti Terizla yang masih lagi terbuka. Roma tak ada lagi untuk BTR Suns. Adakah terbaik untuk dia mengambil Minotaur? Saya rasa tidak dengan adanya Valentina. Jadi kalau betul nak hero yang berunsur Kapikov, Kajar mungkin boleh diambil. Kufra juga okey. Kufra pun saya rasa agak tak sesuai Beatrix ni. Tapi ya, Ruby. Oh, okey. Sisi yang besar baik yang dilakukan oleh pasukan BTR Suns. Jadi sekarang ni ada dua sisi yang besar untuk mengekang keberadaan pasukan Triple Esports. Di mana dengan adanya Arlott, ada lagi Ruby. Ini akan memeningkan sedikit kepala pasukan Triple Esports. Sekiranya mereka ingin melakukan teamfight tambah apabila berada dalam kawasan sempit. Tapi mereka rawan balik dengan adanya Terizla. Valentina juga di tangan mereka. Jadi tak heran kalau sama kuat dan sama tinggi power spike-nya yang mampu dikeluarkan oleh kedua-dua pasukan. Ya, jadi kedua-dua pasukan telah pun lengkapkan mereka punya komposisi. Sekali lagi ingin kami ingatkan, kedua-dua pasukan tidak melayakkan diri ke peringkat seterusnya. Ini merupakan perlawanan pelengkap jadual buat pasukan BTR Suns dan juga Triple Esports. Tetapi mereka membawa bendera negara masing-masing. Mewakili Brazil untuk pasukan BTR Suns, mewakili Arab Saudi untuk Triple Esports. Late game potential akan diberikan kepada pasukan BTR Suns. Mampukah mereka gunakan sebaik mungkin? Akan saksikan di dalam Land of Dawn. Pada waktu ini juga lawanan yang terakhir untuk mereka. Pasukan Triple Esports akan menentang dengan BTR Suns dengan membawa negara kebanggaan mereka masuk ke dalam perlawanan yang pertama pada hari ini. Game yang pertama antara Triple Esports menentang BTR Suns. Ya, sebab tadi awak ada mention tentang Minotaur. Harus diingat kalau kita ada di statistik, Minotaur punya 71 win rate. Wow. 71%. Namun tidak diindahkan buat kedua-dua pasukan mungkin tidak sesuai dari segi mekanya strategi. Pasukan daripada Brazil akan memulakan di bahagian warna biru, sementara pasukan daripada Arab Saudi, Triple Esports, akan bermain di bahagian warna merah. Untuk minit-minit yang pertama ni, Mas, kita akan saksikan mereka akan bergerak lebih kepada berhati-hati. Tak nak mengambil risiko, mungkin ada pergerakan agresif tapi mungkin tiada follow-up yang lebih ke hadapan oleh kedua-dua pasukan. Ya, sebabkan dengan
pasukan Triple Esports memiliki satu asakan yang besar. Mm-hmm. Kalau nak cakap pasal Power Spike, dua-duanya ada. Dengan ada Lilia, dengan ada Valentina. Tetapi mungkin Matilda daripada Troll lebih lagi memberi akan asakan lebih berani untuk ke depan. Berbanding dengan pasukan Vigatron Suns yang menjaga Baksha untuk mendapatkan resources supaya dia tidak ketinggalan. Ya, sepakan daripada Sano di bahagian atas berjaya untuk menghalang Super Upa daripada melakukan farming dan keluar lebih daripada kawasan tarik beliau. Tiga pemain daripada pasukan Triple Esports berada di bahagian tengah. Kafin cuba untuk menggunakan Shadow Strike terhadap Syndra. Pembi berjaya untuk menurunkan lebih daripada separuh nyawa pemain ini. Masih lagi jadi level 4, dia tidak mempunyai black shoes untuk penuhkan kembali nyawa beliau. Dan juga bagi pasukan Triple Esports, mereka masih memegang kawasan river ini. Ini tujuan mereka. Kalau mereka nak gerak agresif, mereka cuba untuk melakukan satu perkara bagi membuatkan Vigatron Suns agak tak nak ke depan. Tapi kali ini, Troll telah menggunakan flicker. Tindakan yang baik yang dibuat oleh Buzizio bersama dengan Akashi untuk merendahkan nyawa. Flicker tak ada itu info yang terbaik untuk berebut turtle pada awal permainan. Ya, lagi dengan Troll masih lagi belum level 4. Tapi nampaknya cumaan yang akan lakukan. Tazen berjaya untuk dapatkan turtle pertama. Lihat mereka memberikan fokus pada Buzizio. Ada river telaiz yang akan digunakan. Kita lihat sekarang ni. Serangan yang baik dilepaskan terus saja berjaya untuk mendapatkan first blood daripada Vigatron Suns selepas pasukan daripada Triple Esports. Berjaya untuk mendapatkan first turtle sebelah tadi. Tak ada river telaiz. Saya hanya bercanda. Itu yang saya pelik tu. Tang mana river telaiz saya tengok. Semua flicker. Regen. Regeneration. Yeah. Regeneration. Jadi, terkejut kita. Tang mana hijau? Rasanya bendera je tadi. Bendera hijau. Bendera je mana hijau. Tapi tak apa. Perebutan turtle tersebut sebenarnya patut berpihak pada pasukan Triple Esports pun sebab mereka mengawalnya dengan cukup baik. Tetapi Buzizio dan juga Akashi ke depan itu adalah tindakan yang bukanlah tak baik, tapi sebenarnya mereka juga boleh untuk mendapatkan turtle kalau mereka menggunakan retribution dengan sempurna. Tapi itu boleh cakapkan battle of retribution lah. Yeah. Yang tepat keluarkannya adalah daripada pasukan Triple Esports, iaitu Tazen. Ya, yeah, permulaan yang baik buat kedua pasukan. Apa yang saya boleh katakan, seorang boleh dapatkan kill, seorang boleh dapatkan turtle. Second Eagle daripada Kafin hampir berjaya untuk dapatkan Syndra. Syndra tak ada, dia punya dia ada punya black shoes tapi tak nak menggunakan perkara tersebut pada peringkat awal ini. Masih lagi menyimpan penggunaan ultimate, terus saja melakukan recall. Tapi sepakan yang dilakukan oleh Sano terhadap super upah terus saja menggunakan Iblis Patient. Perlawanan 1v1 di antara kedua-dua god lane di bahagian atas. Tidak ada seorang pun pemain daripada kedua pasukan yang berikan bantuan ketika itu. Di mana kedua marksman tersebut hanya memilih untuk tidak meneruskan perlawanan tersebut. Pada waktu ini juga di bahagian atas, Buzizio melompat dengan penggunaan Shield Unity bagi dia melanggar Sanor. Sanor, tiba-tiba R pula. Triple Esports pada waktu ini bahaya sebenarnya kalau tidak berikan bantuan kepada Bruno ini. Kalau Super Upa yang mendapatkan late game terlebih dahulu, Bruno yang diambil pada awal pick tadi dah disia-siakan. Jadi mereka perlu untuk memberikan asakan juga di bahagian Golin. Bukan sahaja di bahagian neutral objektif yang perlu untuk difokuskan. Tarzan, tiga orang, empat orang berada dalam kawasan tersebut. Black menjadi target utama. Circling Eagle, Flicker terus dipaksa. Sanji menggerakkan penalti zone dan itu dia. Bandaraya telah datang. Menyapu terus dua orang pemain daripada Triple Esports. Dan juga tidak dapat untuk membunuh seseorang sekalipun. Disebabkan Guiding Wind daripada Troll menyelamatkan Terizla tadi. Ya, dan juga tentu telah pun diresetkan akibat daripada pertempuran yang berlaku sebentar tadi menyebabkan ketika e-sport yang memulakan tentu tersebut mungkin akan merasa sedikit rugi apa yang cubaan yang dilakukan mereka tidak membuahkan hasil. Mungkin mereka akan meneruskan kembali apakah yang akan mereka cuba dapatkan pada waktu dan ketika sebentar tadi. Kita saksikan tiga pemain daripada pasukan Vigatron Suns campur dengan Black, empat pemain berada dalam situasi yang cuba untuk mendapatkan final stage itu saja dilepaskan bersama-sama dengan penalti zone. Cubaan yang akan dilakukan oleh kedua pasukan Sanji berjaya untuk mendapatkan Akashi dan cubaan beliau berjaya membantu Tazen mendapatkan seorang lagi pemain daripada pasukan Vigatron Suns dan sekaligus pasukan daripada Arab Saudi berjaya mendapatkan turtle yang kedua buat pasukan mereka terus 1,700 memisahkan di antara kedua-dua buah pasukan. Dua kill, satu turtle, jadi
dan team satu tarik. Fight, yes. Team fight, hero synergy mereka tinggi. Jelas ditunjukkan dalam statistik sebelum kita memulakan perlawanan sebentar tadi. Berpihak kepada Triple Esports. Apabila mereka ingin melakukan sesuatu, ini cukup memberikan kesan yang besar. Terutamanya apabila Sanji memulakan perlawanan dengan penalti zone sudah memadai. Tak perlukan Dora Wolf King, tak perlukan sisi yang lain. Sekarang ini tikaman dibuat tetapi tidak dapat kill. Throw dalam bahaya. Tarzan juga sedemikian rupa. Namun penalti zone datang menyelamatkan keadaan. Tarzan akan dibunuh jua. Black mendapatkan kill tersebut. Dan Buzizio, Totos Pusans untuk cuba membantu. Kali ini pasukan Triple Esports pula yang kehilangan dua orang insan yang penting. Ya, Troll dan juga Tarzan. Mereka fokus pada adik-beradik. Timbakan daripada Renner efektif daripada Super Upa. Tepat mengenali Sano tetapi sepakan worthy. Kafin daripada arah belakang. Arcane Shade beliau berjaya memberikan kill penyamaan buat pasukan daripada Triple Esports. Pemain daripada Arab Saudi mereka fokus di bahagian atas. Pastinya mereka cuba mendapatkan target yang kedua. Pas target pertama di bahagian bawah berjaya dimiliki oleh mereka dengan adanya bantuan daripada Sanji daripada arah belakang. Mereka fokus kepada Akashi kesorangan. Tidak mampu untuk mempertahankan target tersebut. Diberikan begitu saja kepada pasukan Triple Esports. Pada waktu ini pasukan Triple Esports dia walaupun kehilangan dua kill sebentar tadi tetapi disiplin yang cukup tinggi, terutamanya apabila kita lihatkan penggunaan Bruno telah pun maksimum terus mendapatkan target. Dan ini menunjukkan Bruno masih lagi dalam jalan yang benar, masih lagi dalam keadaan yang selamat. Pada waktu ini juga Buzizio telah terkena Shadow Strike, pening seketika. Akashi ke depan untuk menyelamatkan kawannya. Tetapi ini akan membuatkan pasukan Triple Esports mendapatkan tentu dengan mudah. Habis dihalau Buzizio keluar dari kawasan tersebut dengan hanya merendahkan nyawa. Dan Tarzan 100% win rate kepada kemenangan Turtle. Ya, terus saja berjaya mendapatkan Turtle yang ketiga. Dan mereka terus saja memulakan serangan di bahagian tengah. Tapi dengan adanya penggunaan Lilia daripada Syndra. Dan Magic Shockwave percaya untuk menghilangkan banyak minion tadi menyebabkan pasukan daripada Triple Esports tak boleh untuk bergerak dengan lebih keharapan ataupun bergerak dengan agresif dengan ketiadaan minion tersebut. Mungkin mereka akan menukarkan fokus mereka di bahagian bawah. Buzizio akan menerima segala damage yang akan dikeluarkan. Sano daripada arah belakang. Sepakan free hit yang dilakukan oleh beliau. Tiada sebarang pemain daripada Big Eton Suns yang cuba untuk menghalang Akashi. Masih lagi memegang dia punya I'm Offended. Tapi Black di bahagian atas cuma asakan yang bertubi-tubi daripada dua orang pemain daripada pasukan Triple Esports. Ketika Tarzan dan Sanji masih lagi tidak berjaya mendapatkan alot tersebut. Tapi ada satu pertemuan di bahkan Sano. Di bahagian tengah ini Sano menjadi mangsa. Super Upa tembakan beliau tepat mengenai Sano. Habis-habis berjaya mendapatkan triple kill. Double kill sebenarnya. Tapi Kafin menggunakan Black Shoe betul-betul di hadapan muka Super Upa. Sebab dia tahu kalau dia boleh balik itu kemungkinan dia boleh dapat kill. Tapi tak mengapa. Sebab kalau kita lihat juga daripada keadaan pasukan Triple Esports, mereka punya keupayaan untuk melaksanakan team fight seakan-akan semakin lama semakin berkurang. Sama pula pada waktu ini juga Super Upa telah pun berani untuk ke depan walaupun tanpa ada sebarang orang yang cuba untuk teman dia. Itulah sebabnya dia mendapatkan kill sebentar tadi. Kali ini juga untuk pasukan Bigetron Suns, peluang bagi mereka menyamakan kedudukan turret dengan mendapatkan satu turret terlebih dahulu di bahagian bottom lane habis dihancurkan untuk pasukan Bigetron Suns. Dua berbalas satu. Dari segi turret yang menjadi dihancurkan, 14-3. Sekarang ini pasukan daripada Triple Esports cuba untuk mendapatkan Syndra. Tidak mampu untuk melarikan diri akibat diasak oleh empat orang pemain. Super Upa menyaksikan perkara tersebut betul-betul di hadapan mata beliau. Terus saja membuat keputusan untuk tidak berada berdekatan. Satu final snatch yang baik. Tetapi Kufin lagi bijak penggunaan Black Shoes beliau percaya menyamankan dalam suasana yang cukup-cukup genting sebentar tadi. Ya, jadi penggunaan Black Shoes yang tepat pada waktunya itu akan berjaya membuatkan Big Eton Suns sedikit terpancing. Pada waktu ini, dengan mana tiga tetap didapatkan, mungkin pasukan Triple Esports dapat mengekalkannya dengan menangkan lot di bahagian top lane. Kali ini juga Buzizio cuba untuk ditahan. Troll akan menjadi mangsa yang pertama dengan hujan peluru dikeluarkan oleh Super Upa. Tetapi Tarzan dalam kesempatan yang sama mengambil lot tanpa sebarang gangguan. Buzizio nak masuk pun tidak boleh disebabkan gangguan dilakukan hanya kepada dia. Ya, lima kill yang telah dimiliki oleh pasukan BTR Sun. Tetapi pasukan Triple Esports dari segi dominasi, mereka berjaya menjatuhkan dua buah turret setakat ini.
dan mereka juga berjaya mendapatkan kesemua neutral objective sedikit sebanyak item yang disiapkan oleh pemain yang memegang retribution. Dah ada Hunter Strike dan juga adanya Guardian Helmet yang menambahkan lebih banyak nyawa dan juga Blade Armor. Fokus terutamanya kepada tembakan yang akan dikeluarkan oleh Super Upa. Mereka berjaya mendapatkan inner turret di bahagian atas. Mereka memberikan fokus inner turret di bahagian tengah. Lord masih lagi cuba untuk dijatuhkan oleh pemain-pemain daripada pasukan VT Arsan dan mereka berjaya melakukan apakah tersebut. Mereka akan berjaya bertahan. Cubaan yang dilakukan oleh pasukan Super Esport. Mereka berikan fokus penalti zone. Penalti zone yang baik dilakukan. Dan juga ujian peluru di bagian belakang Super Upa. Cuba untuk berikan bantuan tetapi tidak begitu besar ruang yang diberikan. Dan tiada siapa yang akan dikorbankan. Tetapi hanyalah turret harapan daripada Vigat Terunsan. Setelah pun diruntuhkan. Meninggalkan hanya satu inner turret dan tiga inhibitor turret. Untuk didapatkan triple esports. Yang makin lama makin ke depan. Satu inner turret terakhir dijatuhkan dengan satu sepakan bola. Daripada pasukan Triple Esports sebentar. Ya, advantage dengan mendapatkan lot tersebut. Mereka berjaya nampakkan banyak turret. Bilik pasukan Big Eton Sun. Terus saja 4.5 ribu. Berpisahkan dari segi kutipan gol. Ini merupakan satu tanda awal. Pasukan Triple Esports boleh dapatkan kemenangan ini pada peringkat awal. Sudah 12 minit masa yang diperuntukkan. Uzizio bersama-sama dengan Akashi. Minimum damage yang paling banyak di dalam game ini. 67,000 dan juga 60,000. Ini menunjukkan bagian pasukan Triple Esports juga mampu mengeluarkan damage yang besar. Jadi pasukan daripada BTR nak tak nak mereka kena berhati-hati. Tak boleh memberikan peluang tersebut kepada pasukan Triple Esports. Kerana kalau mereka lalai sedikit, pasti mereka akan dihukum oleh pemain-pemain daripada pasukan Triple Esports. Yes, bila-bila masa saja. Bagi Tron Suns. Kalau mereka bergerak, mereka harus bergerak sekali. Maksimumkan hero synergy yang ada pada kesemua ahli pasukan mereka. Terutamanya apabila mereka ingin mencari target. Jadi Sano harus dicari sekarang ini terlebih dahulu. Akash, siapa nak buat flanking belakang? Selain daripada Black. Tapi Black pun agak sedikit sukar. Itu mungkin jadi satu kekurangan sedikit. Untuk Vegatron Suns, mereka kurang hero nak cari backline. Kalau nak hantar Buzizio. Sebenarnya Buzizio ada tanggungjawab yang lebih besar untuk mendapatkan neutral objektif Lord yang akan muncul di bahagian top lane. Kalau dia flank, dia mati dulu macam mana untuk bagi Tronsan survive kalau Triple Esports dapatkan Lord dengan mudah. Ya, pasukan daripada Triple Esports mempunyai hero yang mampu untuk melakukan zoning. Bukan sahaja dengan penggunaan Terizla daripada Sanji, malah Kapin juga mampu untuk melakukan perkara tersebut apabila dia sering memegang Black Shoes daripada Syndra. Pasukan ABTR Sun sekarang ini pasukan daripada Triple Esports telah pun memulakan serangan terhadap Lord. Tendangan daripada Sano dan juga tembakan daripada Super Upa setelah tadi berjaya mengenai sasaran. Mereka sekarang ini masih lagi mencuba untuk mendapatkan Lord tersebut. Pasukan daripada Bigoto Sun nampaknya berjaya sedikit sebanyak menghalang gerakan yang akan dilakukan oleh pasukan Triple Esports. Tapi mereka masih lagi belum berputus asa. Buzizio akan sentiasa berlegar-legar di hadapan Lord yang telah pun dimulakan tembakan dan juga serangan. Kerana mereka memberikan fokus di bahagian tengah. Sanji, dia akan buat satu penalty zone. Tangkap Super Upa terlebih dahulu. Mereka terus ke depan dan troll. Akan dikorbankan double kill untuk Tarzan pada waktu ini. Mengaum Raja Rimba akan mendapatkan kill. Tetapi Sano yang akan mendahului dulu dengan tendangan bolanya. Kali ini tiga orang terbenam untuk Vegatron Suns. Tiada apa lagi yang boleh untuk dilakukan melainkan pencurian sekiranya mereka bernasib baik untuk Lord yang akan digenggam oleh Triple Esports. Ya, nampak hampir-hampir berjaya mendapatkan triple kill tapi tendangan daripada Sano nampaknya berjaya untuk mendapatkan kill tersebut. 5-7 mereka daripada pasukan Triple Esports berjaya untuk memanggil Lord yang akan menjadikan bantuan keenam buat pasukan daripada Triple Esports. Bruno yang digunakan oleh Sano dah menyiapkan keempat-empat item yang pastinya akan membuatkan bola tersebut boleh menusuk tepat kepada jantung pemain-pemain pasukan Big Eton Sun. Itu yang jadi masalahnya sekarang ni. Bagi pasukan Big Eton Sun, mereka telah bertinggalkan sebanyak 7,000, 8,000 gol. Dan dengan adanya Lord, 3 lane push yang akan dibuat agak sedikit sukar sekiranya Syndra dah habis tag. Perlu untuk gunakan segala kemampuan dia untuk bersihkan Lord dan juga bersihkan minion supaya tidak membolehkan Triple Esports menamatkan game kali ini.
tarikan mungkin boleh dibuat. Bila-bila masa saja sebab dia berada di bahagian luar. Cuma posisi perlu untuk jaga. Buzizio menyerap segala damage dah. Semua skill set dah keluar dekat dia. Menunggu momen daripada Akashi selaku pemain ganti. Diharapkan boleh jadi super sub. Tetapi troll telah pun membuat satu gerakan sekeliling eagle hanya untuk membuatkan Buzizio melarikan diri. Iya, pasukan daripada Bikuton Sun sebenarnya mempunyai hero high ground yang mampu untuk melakukan pertahanan dan mereka kena gunakan sebaik mungkin. Fully utilize kerana Beatrix yang digunakan oleh Super Rupa sudah pun mempunyai 2 kill di tangan beliau. Tapi sekarang ni masa lagi tidak mampu untuk melakukan apa-apa dan baru saja kita bercakap tentang Super Rupa. Benjamin dapatkan Kapin, satu lagi panel stress yang baik. Dia dapatkan 2 pemain, mereka cuba untuk dapatkan Sano. Sano dengan penggunaan Guiding Wing daripada Troll berjaya untuk dapatkan diri. Terus saja menggunakan Sekling Eagle. Belakang zone ini dah penalti zone. Dan sekarang Sano dah pula untuk beraksi. Tendangan bola yang cukup panas berapi. Super Rupa dijatuhkan terlebih dahulu. Posisi perlu dijaga. Kasih di bagian belakang cuba Dora Wolf King. Tetapi lepas satu call daripada Sanji cukup memberikan mega kill untuk Tarzan. Merhayon dengan penggunaan Marti cukup cemerlang. Troll di bagian depan. Buhalah Black kali ini juga shutdown. Jatuhkan Bruno sebentar tadi. Tapi Tarzan inginkan turret, bukan kill. Ya, 3 orang pemain daripada pasukan Triple Esport masih lagi cuba untuk memberikan gangguan. Sebentar tadi kita dapat saksikan bagaimana Black kill beliau terhadap Sano pastinya menjadi kill yang penting buat pasukan Bigiton Sun. Menyebabkan pasukan Triple Esport tidak boleh bergerak lebih ke hadapan. Satu risiko yang sangat-sangat tinggi kalau mereka mengambil risiko tersebut. Yang pastinya mungkin akan mengubah keputusan ini sedikit sebanyak berpihak kepada pasukan Bigiton Sun. Yang telah berkehilangan 8 buah tarik. Termasuk 2 individu tarik di bahagian tengah dan juga di bahagian atas. Ya, 8 buah tarik yang telah diambil. Tinggal 1 sahaja. Jadi kawasan Mapland of Dawn ini dikuasai penuh oleh Triple Esports. Bagi mendapatkan lot itu, kawalan ketat harus dibuat juga sebab kita tak tahu keberadaan pasukan Bigatron di mana. Mungkin ada counter boleh dilakukan. Mungkin ada pencurian boleh untuk dibuat. Buzizio. Okey, sekarang troll dah tahu posisi Buzizio dekat mana. Hanya perlu untuk alert sahaja sekiranya angin mendapatkan lot itu. Ataupun pasukan Triple Esports ingin melakukan team fight terlebih dahulu sebelum kita dapatkan lot. Bahaya juga kalau ingin memberikan asakan kepada lot terlebih dahulu apabila BTR Suns kesemuanya masih lagi berada dalam Land of Dawn sekarang ini. Tidak dikorbankan satu pun. Terutamanya Super Upa yang mencari ruang sentiasa untuk memberikan damage kepada Triple Esports dengan selesa. Tinggal berapa saat flicker daripada Sanji akan boleh digunakan semula. Dan terus saja dia percaya mendapatkan flicker tersebut. Jadi setup daripada penalty zone bersama-sama dengan flicker pastinya akan digunakan sebaik mungkin oleh pasukan daripada Triple Esports. Pasukan daripada Bigiton Sun, mereka tidak boleh ragu-ragu dengan apa yang cuba mereka lakukan. Iaitu dengan melakukan zoning, tarikan daripada Akashi berjaya mendapatkan seorang pemain. Terus saja terkena Magic Shockwave. Final Slash yang dilepaskan oleh Black tidak mengenai oleh mana-mana pemain. Ini ada satu pembaziran kerana 2 ultimate yang besar telah pun digunakan oleh pasukan Bigiton Sun. Tidak berjaya mendapatkan sebarang target penalti zone daripada arah belakang. Sanji berjaya membuatkan Tarzan mendapatkan super upah. Mereka mencari kill seterusnya. Black punya nyawa yang sangat-sangat rendah. Buzizio juga menghadapi masalah yang sama dan juga panis yang dilepaskan oleh pemain ini. Sikit sebanyak memberikan sikit bantuan tetapi Sano. Tendangan free hit daripada arah belakang pastinya menyebabkan kesukaran pasukan daripada Bigiton Sun untuk melakukan pertahanan. Kehilangan 2 orang pemain. Mungkin ini peluang terbaik buat pasukan daripada Triple Esports untuk mendapatkan lot tersebut. Dan kali ini juga bagi pasukan Triple Esports, mereka ada satu perkara yang boleh direncanakan. Dapat lot satu benda. Tapi mungkin juga tanpa lot sekalipun mereka boleh untuk habiskan game ini. 3 orang saja menang jumlah 4 lawan 3 walaupun tiada ada Tarzan yang dibuat fokus kepada lot tersebut. Tetapi sekarang ini Akashi telah berada di bahagian belakang. Letusan yang dibuat untuk menghalang dan membersihkan minion telah pun dilakukan untuk membeli masa bagi Bigatron Suns menunggu Black untuk hidup terlebih dahulu. Tapi fokus mula boleh beralih kepada pengambilan lot. Triple Esports dapatkannya dengan mudah. Hasil daripada kehilangan 2 pemain daripada pasukan Bigatron Suns menyebabkan pasukan Triple Esports rasa ini peluang keemasan yang mereka akan gunakan sebaik mungkin. Mereka berjaya untuk dapatkan lot tersebut. Kita dapat saksikan 20 minit masa telah pun dimainkan. Kedua pasukan sekarang ni mempunyai perbezaan dari segi strategi. Buat pasukan daripada Bigiton Sun, nampaknya pertahanan akan menjadi strategi utama mereka. Triple Esports, offensive mode akan dimulakan sekarang ni. Daripada gear 3, mereka akan terus masuk pada gear 5. Mereka dah tak nak pandang belakang dah.
Walaupun dekat belakang mereka adanya Lord yang akan muncul berikan bantuan di bahagian tengah. Zoning pastinya akan dilakukan oleh pasukan Triple Esports dengan adanya bantuan Sekling Eagle daripada Troll. Akan memberikan lebih banyak advantage buat pasukan daripada Triple Esports. Sekarang ni pasukan daripada Bigatron Sun, mereka mempunyai high ground. Mereka mampu untuk melakukan pertahanan sekarang ni. Apa yang mungkin akan dilakukan Tazen? Terus saja Sekling Eagle daripada Troll memberikan fokus kepada Super Opa yang mempunyai kelebihan untuk kira kami ini dengan lebih pantas. Penalty zone daripada Sanji berjaya dapatkan 3 orang pemain. Tetapi sekarang ni apa yang dilakukan oleh daripada pasukan Triple Esports? Mereka tidak mampu untuk menembusi penting pertahanan pasukan daripada Bigatron Sun. Dan ini merupakan pertahanan yang terbaik. Masih lagi mempunyai minion. Mampukah Sano menjadi kunci utama peperangan ini? Sekali lagi, sekali lagi lakukan oleh Troll. Berjaya mendapatkan popo 4 orang pemain. Tapi lihatlah bagaimana Tarzan. Dan secara pada setelah dilakukan juga, Tarzan telah pun habiskan satu pengalihan perhatian. Di tak kalah, Bruno telah pun fokus untuk berikan bola api menjatuhkan Tark Crystal. Itu dia bendera kebanggaan di belakang mereka. Saudi Arabia telah membawa pulang satu kemenangan, selangkah saja lagi untuk mereka membawakan kemenangan bersih pulang dengan kemanisan. Ya, walaupun mereka dah tak melayakkan diri ke peringkat seterusnya, tapi persembahan yang kemas dipertunjukkan oleh pasukan Arab Saudi ini berjaya menang game yang pertama 1-0. Pada peringkat awal nampak seperti balance, tetapi apa yang dipertunjukkan, apa yang kita perhatikan bersama-sama, pasukan daripada Saudi Arabia dengan kemasukan pemain-pemain penting mereka berjaya untuk membawakan kemenangan pertama buat pasukan Arab Saudi. Ya. Dan saya dah kata dah, lain macam dia punya sinergi untuk Triple Esports ni dia. Sebab mungkin ada pertalian darah dan pasukan adik beradik. Sebelum ni kita tengok ada jenis yang dekat MPL Malaysia banyak kembar. Minman, Mad Max. Mungkin kita tengok sama juga. Ya, Mali dengan Zaf. dekat Arab Saudi ni ada Troll dengan Tazen. Tapi kita akan saksikan MVP. Adakah akan diberikan kepada Sanji yang menggunakan Terizla tersebut? Yes, tepat sekali. Penggunaan Terizla beliau cukup-cukup menakutkan apabila berjaya menangkap banyak orang daripada arah belakang. Pastikan dia ada flicker, confirm dia akan berjaya mendapatkan penalty zone beliau. 2-1-8, 77 kill participation sebagai utility, sebagai hero yang akan boleh sustain dan juga mampu untuk menyerap damage. Inilah fungsi utama Terizla Sanji. Ya, dan kalau dah deny pick dia punya Arlo, tak ada masalah. Tak ada masalah juga dia boleh gunakan Terizla dengan cemerlang juga. Sebab tanpa Arlo sekalipun, Terizla adalah satu permulaan teamfight yang baik dan sempurna. Setiap kali teamfight berlaku, di situ ada dia. Kill participation sebanyak 77. Apalagi kita perlu persoalkan. Tambah pula dengan bantuan yang dibuat oleh Troll, adik-beradik ini. Troll dan juga Tarzan. Setiap kali Sekling Eagle dilakukan, dia dapat untuk menarik Sano ke posisi yang betul. Dia dapat untuk membuatkan Sano selamat daripada dicari. Jadi agak sukar bagi pasukan Bigatron Suns untuk menangkap backline sekiranya dengan adanya Troll yang sentiasa melakukan pengawalan yang baik, penjagaan yang rapi. Jaga macam anak sendiri Troll tu, walaupun Sano bukan anak dia. Ya, yang penting sekali Sanji mampu untuk lakukan zoning terhadap Buzizio. Yang sukar untuk dapatkan sebarang nature objektif menyebabkan ini adalah kelebihan yang digunakan oleh pasukan daripada Arab Saudi masuk di game yang pertama ini. Dan mereka dengan adanya momentum tersebut, saya percaya dan saya pasti apa yang akan berlaku di game yang kedua mungkin berbeza. Pasukan Arab Saudi, sama ada mereka yang lebih outstanding ataupun pasukan Bigatron Sun sepertinya dah bangkit daripada tidur. Mereka cuba untuk melakukan comeback dan menghirit masuk game yang kedua. Kita mahukan perlawanan yang sengit untuk hari ini sebab pasukan BTR pun ada misi yang sama. Perlu untuk menamatkan game World Series M5 ini dengan manis-manisan. Jadi bagi pasukan Triple Esports, mereka dah tahu untuk kebolehan Bigatron Sun saya rasa tidaklah terhenti di sini. Selaku tempat kedua untuk MPL daripada Brazil. Ya? Bukan selaku sebagai. Bukan. Jadi tempat kedua akan ada banyak benda yang boleh untuk ditunjukkan. Mungkin pada game yang akan datang akan memasukkan Luna Umbotak semula. Tapi tak nampak dia. Menarik. Mungkin kita akan saksikan dan dia menggunakan hero kegemaran beliau. Iaitu Angela. Iya.
Oh, saya rasa saya tahu kenapa Lunak Botak tak dimasukkan. Kenapa? Mungkin untuk BTR, mereka nakkan hero setup di bahagian room. Dan Lunak Botak jarang gunakan hero setup. Dia gunakan hero support. Ya, dan satu lagi sebenarnya bagi beri peluang pada Akashi untuk bermain. Sebab daripada kedua-dua game sebelum ini, Lunak Botak yang bermain. Di game yang ketiga, mereka dah tahu mereka tidak melayakkan diri kepada seterusnya. Jadi ini peluang terakhir untuk masukkan BTR bermain di pentas M5. Dan juga ini peluang terbaik untuk Akashi menunjukkan pakat beliau di persada dunia. Namun begitu, masih lagi tidak mampu untuk membantu pasukan daripada BTR untuk mendapatkan kemenangan sementara tadi pasukan daripada Triple Esports. Nampak lebih gah, nampak lebih bersiap sedia untuk berhadapan dengan wakil daripada Brazil, Zano, the rich guy, 696 dari segi pengutipan gol per minute. Sementara itu di kiri akan diberikan kepada Kafin, pengguna Valentina beliau cukup baik, berikan fokus kepada Black Shoes sebagai ultimate yang sering saja dicuri Black. Walaupun sering saja berada di bahagian hadapan untuk melakukan setup, tapi tugas beliau berbeza di mana dia yang menerima damage yang paling banyak. Yep. Dan juga apabila dia menggunakan hero Arlott, perkara demikian harus untuk dipikul dan juga diterima. Berbanding, tak adalah begitu tinggi. Kalau kita tengok teamfight participation damage dealt yang dilakukan oleh Black dan juga Terizla lebih kurang sama, tapi super rupa ini mengejutkan saya. Dia dalam keadaan yang tertekan untuk keluarkan damage, saya nampak ada beberapa kill yang didapatkannya, tapi masih lagi boleh untuk memberikan damage yang besar kepada pasukan Triple Esports. Itu adalah menunjukkan Super Rupa pandai cari ruang, pandai cari potensi untuk dia keluar.